Menteri uh, mengenai uh, gangguan seksual di dalam akta pekerja baru ini uh, kita telah uh, dalam dawan, dewan ini telah menyebut bahawa di dalam uh, akta pekerja ini maknanya adakah ia bermakna sektor-sektor uh, majikan yang lain ya kerana ini akta pekerja tidak termasuk bidang-bidang profesional yang lain jadi uh, sekir ada saya biasa saya bertanya itu hari, hari itu sama ada misalnya uh, doktor termasuk bahu Uh, akta pekerja Jawapannya tidak Jadi uh, adakah uh, Akta ini Gangguan seksual ini Boleh dikenakan juga kepada bidang-bidang pe, uh, uh, Pekerjaan yang lain Kalau tidak makna dia uh, I, uh, Kami juga merasakan bahawa Ia tidak sesuai duduk di dalam Akta pekerja ini uh, Ia sepatutnya dikeluarkan Sebagai satu akta yang asing Yang boleh uh, melangkumi seluruh profession atau bidang pekerjaan negara kita Malaysia. Menteri sekali Menteri, Menteri saya minta sekali dengan tu. Ya. Saya sekali. Apa nama ni? That speaker. Apa nama supaya tak terlajak dia punya next item tu. Uh, isu sekarang ialah di bawah sesi 81 memperjelaskan tentang kuasa majikan apabila berlakunya sexual harassment. Ianya dikembalikan balik ketua pengarah kepada majikan untuk mengadakan siasatan dalaman. Dan majikan itu kalau terlibat majikannya berkepentingan Sudah barang pasti majikan itu akan melindungi rakan mereka Dan mangsa kepada wanita itu menjadi beri tempoh Untuk uh, beberapa jangka masa yang uh, yang telah pun ditetapkan dalam akta ini Dan selepas ruang itu apa jadi? Dan bagaimana pihak wanita itu dapat diberikan security atau keselamatan Kalau berlaku ke atas pun, uh, ketuanya dan ini kesan daripada saya melihat daripada uh, akta ini perlu dialihkan kepada uh, akta yang lain supaya dia punya uh, matlamat keselamatan very consistent. Kalau tidak bila dia beri ruang tetapi ruang itu dikembalikan balik pengurusan maka tidak akan berlaku keadilan. Uh, hak wanita itu akan tercabar dengan pressure ataupun tekanan-tekanan oleh pihak bajikan yang akan dilakukan. Mohon Menteri pertimbangkan supaya ianya diwujudkan dalam satu akta yang berbeza. Terima kasih. Terima kasih Alian Berhormat Untuk jawab soalan daripada Alia Berhormat Daripada Kota Raja Di dalam akta kerja uh, sebelum ini perlindungan diberi kepada mereka yang mendapat gaji kurang daripada RM1,500 Baru-baru di dalam pindaan yang telah dibuat ini sudah naik kepada RM2,000 Tetapi untuk akta seksyen gangguan seksual ini Kita telah membuat keputusan bahawa dia terpakai kepada mana-mana pekerja tak kira gaji mereka Kalau ada perhubungan Yaitu employer employee relationship itu mencukupi untuk membuat syasatan uh, di dalam section ini kerana pengecualian sudah diberi supaya kadar gaji yang uh, mengawal section-section yang lain di dalam akta kerja itu tidak terpakai untuk section di dalam gangguan section itu oleh itu di dalam uh, uh, situasi di dalam uh, uh, dia ada di mana contohnya profesional tetapi di dalam situasi di mana perhubungan di antara seorang majikan dengan pekerja perkara yang dibangkit pada hari itu ialah tentang isu klien dengan businessman atau patient dan doktor uh, itu ialah isu yang luah daripada akta kerja kerana itu tumpu kepada perkara-perkara yang berkaitan perhubungan di antara employee dan employer. So saya memang faham bahawa isu itu iaitu kalau keluar daripada lingkungan itu, itu kena disiasat melalui mungkin uh, uh, criminal procedure code atau perkara-perkara yang lain ada pada masa sekarang. Kerana pada kementerian saya, kerana uh, tumpuan kita dan skop kerja kita ialah untuk memberi perlindungan kepada pekerja di dalam... Uh, perhubungan mereka di antara majikan dan pekerja dan itu ialah tujuan akan kerja semasuk masukan itu kita mesti uh, menghadkan uh, tumpuan kepada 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 perkara itu saja tentang isu yang dibangkit oleh uh, yang berhormat Kuala Langat uh, ada tiga peringkat siasatan kepada aduan yang diberi di bawah akta satu ialah di mana uh, majikan buat siasatan nombor dua ialah di mana majikan tak buat siasatan dan aduan diberi kepada uh, ketua pengarah. Dan kalau di dalam kes-kes yang tidak melibatkan majikan, ketua pengarah mengarahkan pihak majikan untuk buat siasatan. Tetapi di dalam kes-kes yang melibatkan majikan atau pengurus-pengurus tertinggi di dalam majikan yang boleh mempengaruhi apa-apa keputusan yang dibuat oleh siasatan itu ketua pengarah mempunyai kuasa untuk menjalankan siasatan secara sendiri oleh ketua pengarah so kedalam dan kalau ada situasi di mana pihak yang buat aduan itu tak puas hati dengan tindakan yang dibuat oleh majikan itu mereka boleh buat kepada aduan kepada ketua pengarah dan ketua pengarah boleh membuat siasatan secara sendiri oleh itu kawalan untuk memastikan hak yang pihak yang buat aduan itu di di, di dikawal melalui beberapa langkah yang ada di dalam uh, Uh, pindaan yang sebut itu dan ini adalah satu permulaan saya setuju dengan pandangan yang diberi oleh ahli yang berhormat, adakah keperluan satu akta baru, uh, mungkin di dalam agensi kerajaan yang lain yang akan mengambil kira, itu ialah satu perkara yang uh, saya ingat ada dibincang oleh Kementerian Pembangunan Wanita contohnya, dan uh, lihat kepada apa yang akan hasil daripada usaha mereka mungkin pada satu ketiga, satu akta baru akan wujud, tetapi apa yang dibuat oleh Kementerian Sumber Manusia, ialah di dalam uh, skop kerja akta kerja yaitu di antara perhubungan seorang majikan dan seorang pekerja. Lagi satu perkara yang dibangkit ialah tentang pindaan akta kerja satu uh, perkara yang hangat pada masa sekarang. Kita telah bincang ini selama 5 jam semasa akta pindaan itu dilulus saya tidak ada apa-apa pandangan baru cuma saya mau beritahu bahawa selepas akta telah dilulus Uh, saya telah mengadakan perbincangan satu dengan pihak MTUC dua dengan pihak majikan di dalam perbincangan itu saya telah menjelaskan kepada mereka lagi sekali tujuan membuat pindahan itu ialah untuk memberi perlindungan kepada pekerja seperti apa yang saya telah beritahu pada hari itu dan uh, saya pun telah minta mereka macam mana kita boleh kerjasama untuk bergerak ke depan bergerak ke depan iaitu dengan mengambil kira perkara ini ada di dalam sistem kita yang ada pada masa sekarang dan tujuan kita ialah untuk memberi perlindungan kepada pekerja yang telah di uh, telah menghadapi penindasan, penderaan dan telah diabaikan pelbagai jenis kemudahan yang sepatut diberi kepada mereka. Apa yang langkah-langkah yang sepatut dibuat oleh kerajaan dan tujuan murni kerajaan di, di dalam memerlukan mereka mendaftar diri ialah untuk memberi memberi uh, ruang untuk kerajaan untuk memantau mereka dan kalau ada keadaan di mana perkara-perkara apa yang saya sebut itu sudah dilakukan, kerajaan boleh mengambil tindakan kepada mereka dan macam mana kita boleh bergerak ke depan dengan menggunakan section-section yang ada, contohnya section 2A di mana sek, ada bidang-bidang uh, uh, pekerjaan di mana kita boleh uh, membuat satu peraturan, satu arahan bahawa tidak dibenarkan untuk mengadakan kerja-kerja kontrak dan uh, macam mana kita boleh memastikan bahawa pembayaran-pembayaran mereka boleh dikawal dan perkara-perkara itu supaya sebagai satu pasukan di dalam suasana tripartisma isu yang ada pada masa ini boleh ditangani di dalam satu cara yang lebih baik lebih perkesan demi kepentingan pekerja-pekerja